Sekarang kita nak cara untuk memotong buah kelapa. Okey. Mulapun kelapa di Cik Yah. Awak lah ni. Oh, ibu suka. Tikmah terbelah kot pengen. Kot ni belah kot ni pun. Hmm. Macam mana tu? Ini cara membelah bonyok yang salah. Boleh juga tu. Jalan-jalan ditemui apa petanda ni? Okey, sekarang kita akan mixing. Nyok-nyok ni di mixing nyok yang tadi. Ya, mixing kelapa yang baru selepas digunakan untuk mixing ubi kayu. Ini buah kelapa ataupun buah nyok. Orang Perlis panggil buah nyok. N-Y-I-O-Q. Nyok. Nyok. Okey, sekarang kita akan onkan mesin ini. Caranya memasukkan ini dan pusing. Pusing. Squeeze. Ini caranya.